dengan pengadil perlawanan menyertai pengadil di tengah padang Mat Nazri Mat Khalil, dibantu oleh Abdul Mujib Rahimi dan juga Muhammad Rosli bin Asmungi. Saja berikan perlawanan untuk tempat kelima dan juga enam, yang merupakan perlawanan penentuan untuk kategori lelaki bawah 21 tahun antara Perlis dan juga Kuala Lumpur. Hari ini Perlis dengan sepak mula agak tinggi untuk Kuala Lumpur. Hari ini kita tahu kedua-dua pasukan ini tidak kurang hebatnya melalui Sadar Hakimi kali ini. Melakukan hentakan demi hentakan. Menyukarkan pasukan Perlis. Kali ini dilebarkan kembali ke bahagian backline. Kali satu loop mencari dalam. Kali ini terus saja pelarian pantas dilakukan pemain Mesti nombor 11. Siapa lagi kalau bukan Amir Rizwan Rafi'i. Meninggalkan pemain-pemain Perlis jauh ke belakang untuk memberikan try yang pertama di belakang underpost. Saja KL mendapatkan try melalui larian pantas. Kurang seminit saja try tersebut berjaya dihasilkan oleh pasukan Kuala Lumpur. Hasil larian daripada siapa tadi Nami? Tak lain dan tak bukan main berjersi nombor 11 Amir Rizwan Rafi'i. Baik sekali menggunakan kelajuan. Itu saja conversion juga berjaya menambah dua lagi mata melalui Muhammad Fahad dan Muhammad Fahad. Bench pasukan Kuala Lumpur melihatkan pemain-pemain yang tidak sabar untuk dimasukkan di bawah kelolaan Sahu. Saya kira Muhammad Firdaus bin Abdul Manan selaku ketua jurulatih pasukan Kuala Lumpur. Terus saja backline pasukan Perlis lepas buat ketika ini offload baik mencari rakan sepasukan. Continuity yang menarik ditunjukkan daripada pasukan Perlis. Gemar saya melihatkan pattern play yang sebegini. Terus saja racking di set up. Support play juga perlu diberi pujian untuk pasukan Perlis ini. Terus saja sepakan ke belakang. Menguji kekosongan pasukan Kelantan. Cukup bergaya. Try balas yang berjaya didapatkan oleh pasukan Perlis sebenarnya. Baik gerakan daripada main berjersi nombor 14 Muhammad Faris Naufal, Faris Naufal bin Muhammad Fikri. Sekali lagi mengesan-ngesan kekosongan yang ada di belakang. Terus saja beliau membuat keputusan untuk menggerakkan bola tersebut secara gerakan solo. Ini bukan gerakan-gerakan yang mudah yang boleh semua orang lakukan. Hanya pemain-pemain yang mempunyai kepatasan saja yang boleh melakukan kick and chase seperti itu. Pujian harus dilakukan untuk Faris Naufal tadi. Kelihatan pemain-pemain pasukan Perak on the way untuk melakukan warming up. Saya kira untuk menentang Terengganu. Fans-fans di tepi padang pemain-pemain pasukan Putrajaya dan juga fotografer Johor sedang enjoy di tepi padang. Sedap memakan cocok-cocok di tepi padang. Kali ini Kuala Lumpur melalui Hakimi menangkap bola. Pelanggaran yang bakal dilakukan oleh Hakimi. Sukar untuk menjatuhkan beliau. Baik sebenarnya pemain betul-betul besar ini, Arif Hakimi bin Hashim. Gemar saya melihatkan permainan ini. Bertubuh gede ini. Sangat kuat. Kali ini masih lagi Kuala Lumpur. Lebarkan ke arah kiri. Kali ini kali ya. Kembali masuk ke dalam namun gagal menjumpai rakan. Terus saja recovery dilakukan oleh saudara Khairul Hazim. Dibawa keluar kali ini. Sekali lagi mencari Arif Hakimi saya kira. Tetapi delay baik ditunjukkan. Menjusi nombor 8 Ahmad Syahir bin Asrul. Bola berjaya dikawal kemas oleh pemain pasukan Kuala Lumpur. Hampir terkeliru saya mengingatkan jersi ini berwarna seperti pasukan Kelantan. Benar. Hampir terkeliru. Sekali lagi try scorer kita berjersi nombor 11 Amir Rizwan bin Rafi'i. Baik, baik, baik gerakan daripada beliau. Benar. Mudah itu untuk mendapatkan try yang kedua untuk pasukan Kuala Lumpur.
Ini merupakan try kedua peribadi beliau juga. Selepas melakukan dua larian, berikan try untuk pasukan Kuala Lumpur selesa di hadapan. Membezakan lima mata untuk kali ini. Dan conversion yang bakal diambil oleh saudara Muhammad Fahad Rashid. Cemerlang seperti sepakan sebelum ini. Menambahkan lagi dua mata untuk Kuala Lumpur. Terus saja meletakkan pasukan Kuala Lumpur 14 berbalas 7. Semakin menarik perlawanan ini kerana sering berbalas-balas try ke antara, di antara kedua-dua pemain pasukan ini. Sukar untuk dipisahkan sebenarnya kerana mereka seakan-akan kali ini tangkapan yang kemas melalui larian nombor 4 Haziq Iman. Juga kredit diberikan kepada pertahanan Ahmad Syahid bin Azrul. Kecil ingin merasat menadah Arif Hakimi sebentar tadi. Betul lah. Namun larian Adam Mukris tadi menyukarkan Kuala Lumpur sebenarnya. Menguji fitness level di separuh masa pertama. Lihat di sini larian dan juga turnover yang hanya bakal disempurnakan tadi. Sepakan baik daripada main pasukan Kuala Lumpur mendapatkan line up bagi pasukan mereka di tengah-tengah, di tengah-tengah padang. Masa memasuki minit yang ke-6 perlawanan. Berbaki seminit setengah lagi perlawanan. Bola kini milik pasukan Kuala Lumpur di tangan Ahmad Syahir. Akan melakukan lontaran. Satu saja try yang membezakan kedua-dua pasukan ini. Baik sekali lebar. Jauh ke belakang. Hantaran beliau mencari standoff sebenarnya. Muhammad Fahad. Keliru sebentar. Try skorer sekali lagi. Lepas baik daripada Amir Rizwan bin Rafi'i. Sekali lagi try ketiga. Try hat-trick. Hat-trick yang ketiga untuk hari yang ketiga kita ini. Beliau boleh masuk grup dengan dua lagi pemain wanita sebelum ini. Kalau tidak salah saya, Nur Anis Maisarah, pemain Kedah. Dan juga pemain Selangor, Nur Najibah. Dua-dua, ketiga-tiga pemain ini boleh membuka WhatsApp, satu WhatsApp grup. Betul. Untuk menceritakan proses mendapatkan tiga try tersebut. Betul. Mereka bertindak cemerlang di hari ketiga. Sekali lagi Fahad, mudah untuk beliau menambahkan lagi dua mata bagi pasukan Kuala Lumpur. 30 saat lagi baki permainan. Di separuh masa yang pertama ini, 21-7 kedudukan semasa. Kali ini Kuala Lumpur semakin selesa di bahagian depan. Menguji pertahanan Perlis. Kita di minit-minit akhir separuh masa pertama. Saudara Mat Nazri menunjukkan isyarat untuk mulakan pemain semula. Baik sepakan daripada Ahmad Syahir ni. Tinggi bola tersebut naik tapi ditangkap kemas oleh pasukan Perlis. Penalti terus diberikan kepada pasukan mereka. Siren sudah bunyi. Benar menunjukkan final play untuk separuh masa pertama. Ding-ding-ding menunjukkan kali ini Perlis pula. Saya rasa ada sedikit advantage untuk pasukan Perlis. Kembali masuk ke dalam. Dami yang melakukan seperti baik. Benar. Pandang ke kanan sekali. Tersaja larian pemain jersi nombor 4 kali ini. Lebarkan mencari winger di bahagian kanan. Baik sekali lagi Dami. Banyak sekali Dami yang dipertunjukkan di dalam perlawanan ini. Sehingga komentator sekali terkena Dami tersebut. Tersilap langkah sebenarnya. Bola tersebut di offload mencari pemain pasukan Kuala Lumpur. Sayang dan disepak keluar oleh Arif Hakimi untuk menamatkan separuh masa yang pertama ini. Betul Aiman, kita di babak separuh masa untuk memberikan rehat satu minit untuk main-main rehat. Selepas ini diminta bersedia match open untuk bawah tentuan tempat ke-7 dan juga ke-8 antara pasukan Perlis dan Sarawak.
kasi baju tu butang kemur je. Tunjuk boleh. Apa? Najmi awak nak air apa? Air lah. Air dan baiklah, kita di separuh masa kedua. Perlawanan di antara Kuala Lumpur menentang Perlis dengan Kuala Lumpur kelihatan selesa di separuh masa pertama. Sebentar tadi melalui tiga try peribadi dan juga Kuala Lumpur melalui saudara Amir Rizwan. Kali ini Perlis pula melakukan asakan cari ruang di bahagian kiri. Kali ini hold yang lakukan oleh pemain Kuala Lumpur. Saja terus saja dikeluarkan bola. Bijak main ini. Elakkan dari seram. Kali ini Hakimi terus saja sepakkan menuju ke arah underpost. Mampukah beliau terus saja melebahkan badan? Apakah penentuan? Tidak try yang diberikan. Tiada try diberikan. Tiada try sebenarnya. Kita lihat sekali lagi. Good effort daripada Arif Hakimi sebenarnya. Tapi kita lihat sekali lagi. Time out. Tidak sempat bola tersebut terlepas daripada genggaman sebenarnya. Saja kelihatan saudara Hakimi terbaringnya di try zone bahagian Perlis. Meminta untuk melakukan pertukaran. Diharapkan tiada kecederaan serius yang berlaku. Kerana beliau merupakan tunjang utama pasukan Kuala Lumpur. Namun kelihatan beliau agak senak di bahagian perut. Kali ini 22 drop out saja jauh. Kali ini Kuala Lumpur lari larian pemain nombor 12 Aizat Hafizi. Baik gerakan-gerakan menari-nari yang lentik sekali. Terus mendapatkan winger di bahagian hujung. Kosong, saya kira mudah untuk menewaskan winger pasukan Perlis daripada Khairul Hazim bin Ahmad Muid. Sekali lagi try untuk pasukan Kuala Lumpur. Nara di separuh masa kedua. Di minit-minit awal lah. Tersaja Kuala Lumpur menghukum Perlis. Lari larian saudara Khairul Hazim. Mudah saja menambahkan 5 lagi mata di separuh masa kedua ini. 5 bateri nak habis ni, bateri. 5. Kali ini Perlis kelihatan sangat tertekan. Kerana ketinggalan banyak mata. Tinggalan 19 mata saya rasa berbeza. 26 mata Kuala Lumpur, 7 Perlis. 19 mata membezakan. Baru saja masuk. Kelihatan pemain-pemain pasukan Negeri Sembilan yang berdiri itu Amir Ashraf. Di sebelahnya Maman bersorak-sorak melihatkan pemain-pemain yang sedang beraksi di tengah padang. Baik Muhammad Fahad mendapatkan pemain yang baru saja dimasukkan. Dami. Baik Muhammad Haikal sebenarnya terus mendapatkan rakan sepasukan. Namun bola di dakapan pasukan Perlis secara tiba-tiba. Menara turnover tiba-tiba berlaku. Kali ini Perlis pula uji ketahanan. Nampaknya masih lagi memiliki bola. Saudara Haziq Iman. Izzat Muhaimin. Ahmad Muhaimin sebenarnya tak baik untuk mencari ruang. Di mana pasukan Perlis dalam keadaan kelekaan. Muhammad Fahad baik namun tak kemas oleh pertahanan pasukan Perlis. Sedikit saja lagi, kurang lebih 5 meter saja lagi mereka nak masuk dalam rantai itu. Berpusing-pusing sedikit cuba memikirkan di mana bola yang mahu disampaikan. Tetapi lihatlah, laju saja Ahmad Syahir ini mengambil quick tap selepas penalti diberikan. Pemain yang penuh gaya, terkenal dengan permainan yang cukup tenang, Ahmad Syahir bin Asrul. Sekali lagi kita diperlihatkan baik saya setiap menewaskan pertahanan pasukan Perlis di luar jangkauan untuk dihentikan. Try yang seterusnya untuk pasukan Kuala Lumpur.
dia menebih stesa kali ini. Position yang jarang diambil oleh beliau. Saudara Muhammad Faris Haikal sedikit sasar sepakan beliau. Bukan prop tunjang utama saya kira untuk pasukan Kuala Lumpur. Dengan berbadan sasa. Kali ini memberi isyarat di tengah padang. Saudara Mat Nazri, Mat Khalil memberikan Kuala Lumpur yang sedang mendahului. Setentunya sahur kelihatan. Tak ada siapa yang mampu merupakan sementara itu di tengah padang dibawa keluar pemain yang memiliki kecederaan tadi melalui pelanggaran diusung keluar oleh medical team diketuai oleh Dr. Azil. Kali ini memulakan kembali perlawanan. Sepakan tinggi melambung menjumpai pemain Perlis. Tidak dibenarkan berjaya untuk didapatkan skram bagi pasukan Kuala Lumpur. Sorak riang pemain-pemain pasukan Kuala Lumpur mendapatkan advantage tersebut. Dapat kita lihat kelebihan untuk forward pack pasukan Kuala Lumpur dengan memasukkan seperti tadi Mohd Faris Haikal. Setara itu Ahmad Muhaimin selaku prop kedua semestinya memberikan kelebihan untuk Kuala Lumpur. Terus saja bola dibawa masuk. Dibawa keluar. Muhammad Fahad mendapatkan Syah Zawahir. Terus saja mencuba nasib di celah-celah pertahanan pasukan Perlis. Baik Muhammad Fahad mendapatkan Fiji. Muhammad Aizat Hafizi sebenarnya. Gigi. Mengesan berlakunya knock-on terus saja memberikan ataupun menganugerahkan skram untuk pasukan Perlis di kawasan bahaya mereka. Menghampiri di saat-saat akhir separuh masa kedua. Baki hanya beberapa saat lagi untuk Perlis mengubah nasib mereka. Mampukah Kuala Lumpur mengasap sekali lagi? Saja dikeluarkan. Bola berjaya menjumpai standoff dummy card yang ditunjukkan. Terus saja mendapatkan winger. Terus ada L2 yang cuba dilakukan tetapi mudah dibaca oleh pertahanan pasukan Kuala Lumpur. Ding ding. Siren sudah pun bunyi. Benar menunjukkan minit-minit akhir dari ataupun final play untuk separuh masa kedua. Maka sahlah Kuala Lumpur. Ditolak begitu saja keluar daripada permainan. Terus saja quick play diambil oleh pasukan Kuala Lumpur. Ahmad Muhaimin mengelak-ngelak cuba untuk menggunakan kelajuan beliau. Baik sekali pemain ini menewaskan kesemua pertahanan pasukan Perlis untuk mendapatkan try yang seterusnya. Try penutup on cakap untuk pasukan Kuala Lumpur. Ahmad Muhaimin, Kuala Lumpur mendapatkan try yang seterusnya. Terus saja berikan isyarat bahawa Kuala Lumpur adalah kan tempat yang kelima, manakala Perlis mendapatkan tempat keenam untuk kejohanan kali ini. Terus saja whistle dibunyikan. Tamat sudah perlawanan di antara kedua-dua pasukan ini. Dengan kesudahan pasukan Kuala Lumpur berjaya mendapatkan mata 36 berbalas 7.
Terima kasih diucapkan kepada kedua-dua pasukan. Kita